Susulan hujan berterusan sejak lebih seminggu lalu, jalan masuk ke Kampung Jerat di Gua Musang didapati merekah dan berlaku tanah mendap pada 1 Disember. Pengerusi kawasan Rukun Tetangga KRT Kampung Jerat Wan Zahari Wan Harun 56 tahun berkata, kejadian itu menimbulkan kebimbangan kepada lebih 1,000 penduduk jika keadaan semakin teruk. Katanya ini kerana ia adalah jalan utama digunakan penduduk untuk keluar dan masuk ke kampung itu dan tindakan segera perlu diambil. Wan Zahari berkata walaupun terdapat jalan alternatif ke Bandar Gua Musang melalui Kampung Pertama dan Kampung Limau Kasturi, ia sangat jauh kerana mengambil masa lebih 1 jam berbanding kira-kira 40 minit. Penduduk lain Muhammad Ismail Husin 50 tahun berkata dia berharap dua lokasi jalan mendap itu dapat dibaiki dengan segera demi keselamatan pengguna. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Negiri Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani berkata orang ramai diminta berwaspada menggunakan jalan jerat terutama di lokasi berlaku mendapan tanah.